So saya dah start recording kan. Alright. So kalau ada soalan boleh tanya macam biasalah. Alright. So hari ni kita akan masuk topik baru which is hydrocarbon, and this topic will allocate around 7 marks for your final exam. So that it is quite big ni tujuh tu. Okay. So kita akan tengok here. Can you see my screen now? Nampak tak screen saya? Nampak, madam. Nampak, madam. Alright, so kau nampak? Okay. Alright, so the topic is hydrocarbon. Okay, untuk semester ni, untuk topik ni, nama dia hydrocarbon. It is a part of the organic compound yang pertama yang kita akan belajar. So, the title is hydrocarbon, meaning is that it only study the compound that contain hydro, mean hydrogen, and carbon. So it can be divided into three, which is alkene. Alkene maknanya semuanya adalah single bond, and then alkene K-E-N-E-S that contain a double bond, and alkyne. But our syllabus does not study the alkyne properties because it is similar to alkenes. So only these two topic yang kita akan cover. Okay. So alkene means all single bond between carbon and hydrogen. Kalau alkene, alamak, sekejap ni. A-L-K-E-N-E-S. Ada E in the middle. This one is E. This one contain one or more double bond. Okay, not all carbon bonded with a double bond. At least one lah. So it will be considered as an alkene. Okay, so this is the overview. Alright, so hydrocarbon can be divided into... Sorry, I will complete that here. This ni. We have two types of hydrocarbon. The first one is saturated. Dalam bahasa Melayu dah tepu. Maknanya dia dah tak boleh lagi nak buat tindak balas. Saturated mean if it's contain maximum number of hydrogen. Okay, on each carbon. Because of it is saturated, it become less reactive. Dah penuh. Jadi dia tak boleh dah nak buat tindak balas dengan bahan-bahan lain. The second one is unsaturated. Maknanya dia masih lagi ada, dia biasanya dia ada multiple bond lah. So what does it mean by multiple bond? It contain double bond or triple bond. So that it still can undergo reaction untuk jadikan dia saturated. So it is more reactive compared to saturated. So because of that, we can say that an alkene is an example of saturated hydrocarbon because it contain single bond. Tapi alkene is an example of unsaturated sebab dia ada double bond di mana dia boleh add lagi atom untuk penuhkan hydrogen. Okay, so that is the thing that you're supposed to know. And then hydrocarbon kita boleh panggil sebagai aliphatic hydrocarbon. What does it mean by aliphatic? Aliphatic means it is a straight chain. For example, this is an aliphatic CH3, CH2, CH3. This is an aliphatic because hujung tu ada. And then kita juga aliphatic ni terbahagi kepada dua, aliphatic yang straight chain. This is a straight chain. Yang kedua cyclic. Apa maksud cyclic? Bentuk polygon tu lah. It can be empat segi, it can be pentagon, it can be hexagon. All considered as aliphatic. Tapi dia jenis cyclic. Boleh ke?
Dan yang kedua, this is the first one. And the second one is aromatic. So kita tahu dah kalau aromatic mesti ada gelang yang ada bulat kat tengah tu ataupun yang double bond berselang-seli. That is aromatic. So we have two types of hydrocarbon, either aliphatic or aromatic. If it is aliphatic, we can have a straight line or a cyclic. Okay. All right. For both alkene and alkenes, we are going to learn about the first one, nomenclature. The second one is the physical properties. I think you can refer to your lecture note also. And the third one is reaction. Okay, reaction ni normally kita panggil dia sebagai chemical properties. Okay, tengok balas dia. Alright. So, hari ni kita akan tengok nomenclature. But the physical properties, apa beza dengan chemical properties? This one is also called, named it as chemical properties. Okay, physical properties ni contohnya solubility, boiling point. Dia punya sifat dia, either it is in solid, liquid or gas, itu pun dikonsider sebagai solubility, combustion. These are all the physical properties. Tapi kalau reaction or chemical properties, in term of the chemical lah, dia melibatkan bond breaking and so on. Contohnya bila dia react dengan bromine, that is the physical properties. So we will look at that one by one after, maybe next week lah, we will go on that. Okay, so this is the overview of hydrocarbon. We have alkene and alkenes. The difference in spelling adalah kalau E dekat tengah, all are single bond. Kalau E in the middle, dia akan ada at least one. Madam. Ya, ya, apa dia? Ada orang nak masuk. Okay, nampak tak screen saya? Okay tak, screen saya ada tak? Nampak, madam. Siapa lagi tu? Cepat, ada siapa lagi nak tutup pintu ni? Nanti kan saya kunci pintu tu. Alright. Okay, so hari ni kita akan tengok, screen saya ada ya? Alright, so hari ni kita akan fokus on nomenclature. Alright, dan kita akan tengok one by one tentang nomenclature. So generally, siapa lagi tu? So let's see, we have this. This is a alkene. Hari kita tengok alkene dahulu. Okay. So this is an example of alkene compound. So macam mana kita nak namakan dia? Before we start number, nak bagi nama ke whatsoever ke, there is a kita punya general information lah yang kita kena tahu. So yang ini carbon dia ada tiga dan dia tak ada apa-apa. So kita namakan dia sebagai parent chain. Ini dalam kes yang pertama. Dalam kes yang kedua, so ini adalah carbon dia yang utama. Tiba-tiba ada lagi satu yang tertinggal kat bawah. So apa beza dia? So ini kita namakan dia sebagai parent. Ini kita namakan dia sebagai substituent. Okay, so itu nama dia. Alright, so hari ini kita nak belajar tengok macam mana kita nak namakan alkene. Okay, setiap alkene lah contohnya.
So we go to this example. Okay, so this is an example of aliphatic alkene. You can refer to your lecture note. Dia kata kalau ada satu carbon, etin. Kalau ada dua carbon, etin. Kalau tiga, propane. Empat, butin. Kita sampai 10 eh. Lima, pentin. Aku jumpa tak kat nota tentang benda ni. Enam, ni kalau dia adalah parent. Hexane, saya tak mau buka dah pintu ni. Tujuh, heptin. Lapan, oktin. Sembilan, nonin. Okay, nama ni ada dalam nota, cuba tengok. Okay, so now kita tengok eh. Macam mana kita nak namakan compound yang alkin. Maksudnya first kali kita tengok, oh semuanya adalah single bond. Maknanya dia adalah alkin. So pertimbangan yang pertama kita tengok dia dulu. Yang kedua kita tengok berapa carbon yang ada. Okay, now we look at here. We have one, two carbon. This is carbon number one. This is carbon number two and does not have any substituent. So disebabkan itu nama dia dua carbon ethene. Boleh? Yang pertama senang sikit kan? Yang kedua, okay, kita tengok yang mudah dulu. Yang kedua, now kita tengok ada satu, dua, tiga carbon dan tak ada apa-apa. So tiga propane. P-R-O-P-A-N-E. So A-N-E ni adalah nama alkin. Alkin A-N-E. Pro tu adalah tiga carbon. Okay. So this is the example. Okay. Now we go to the third example. Yang ni senang-senang je. Nanti kita pergi kepada yang susah-susah sikit. Okay, tengok yang ini. So, kalau yang ini, dia ada bracket dekat tengah-tengah. So, what we have to do is we have to expand the structure. So, CH3. CH2 tu repeat tiga kali. Satu, dua, tiga. Okay, lepas sorry. CH2 lagi. And lastly, CH3 semula. So boleh siapa-siapa bagi nama dekat saya? Apa nama dia? Madam Pentin. Hexin. Hexin. Pentin. Pentin. Pentin Madam. Sorry Madam. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. So the correct name is Pentin. So now kita tengok ini semuanya yang lurus dan dia lalu semua carbon. Tak ada masalah. Now kita tengok example yang kedua. So this is 1, 2, 3, 4. Kalau kita ambil ini sebagai parent, we have one substituent. Okay. So because of that, macam mana kita nak namakan kedudukan substituent tersebut? So dalam chemistry kita namakan dia mengikut nombor dia duduk kat mana. But you supposed to give the lowest number for the substituent. So in this case we have two possibilities for the numbering. Kalau kita start dari sebelah kiri ke kanan ataupun kanan ke kiri. Kalau kiri ke kanan, this is carbon number one, this is carbon number two. The substituent will be at carbon number two. If we start from here, right to left, this is carbon number one, this is carbon number two and this is carbon number three. Meaning that your substituent will be at carbon number three. So the lowest number is carbon number two. So we take this.
Tapi apa nama dia bila dia jadi substituent with one carbon? So nama dia akan jadi 2-methyl because it consists 1, 2, 3, 4 butene. Butene because it consists of Allahu Akbar. Butene because it consists of 4 carbon. Methyl dia ada YL ni because it is a substituent with one carbon. That is the meaning. Two here represent the position of the substituent. Okay, so you need to put a dash here sebab dash ni untuk memisahkan nombor, tulis the numbering dan alphabet. Okay, number and alphabet. Okay, dia punya separate by dash. Okay, kita akan pergi one by one. That is okay. Because this situation dia ada substituent, so dia punya numbering itu lain sedikit. Boleh yang tu? Now, boleh madam. Okay, now you get another example. Okay. Can you find the longest chain? Okay, we have a few possibilities. Okay, let's see if I take this as the longest chain, it contain 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, 8 eh. Kalau saya pisahkan, saya ambil ini, boleh tak? Ini jadi berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 also. Alamak. Saya ni nak tunjuk kat awak ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak boleh lah. Sekejap. Saya ni tersalah. Ini. Dia tak ada ni. Ini CH3 ni. Awak salin tapi awak buang CH3 ni. Ni dah advance pula soalan dia. Ni buang eh. Okay. Kalau kita ambil yang ini, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. So yang lurus tadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 carbon. Sorry. Kalau kita ambil bentuk begini, nampak eh yang saya highlight sekarang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carbon. And we have another one more possibilities. Begini. Kalau saya ambil dari atas pergi ke bawah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sama juga 7. So which is the parent chain? Yang 8 atau yang 7? 8 carbon. Kita pernah ambil yang longest chain which is 8 carbon. So dua ni tak boleh diterima. Yang 8. So now this is our longest chain. Okay. So now kita ada dua possibilities for numbering. If we start numbering from here, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meaning that at carbon number 3, we have two substituents. Can't you see? Ni CH3 eh. Number 3. Sebab dia ada dua. Kalau saya numbering dari belakang ke depan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. It will become 6, 6. Which one better? Remember, syarat dia substituent mesti dapat nombor yang rendah. So in this case, 3, 3 is less than 6, 6. Because of that, we will take this as the answer. So oleh kerana dia punya substituent adalah CH3 which is methyl, dia ada dua kali. So this is how we write. 3,3-dimethyl. Oleh kerana dia ada 8, octane. Okay. Kenapa 3,3 ni?
Okay, numbers and numbers separate by comma. Numbers and alphabet separate by dash. 3-3 represent the position of the, what we call it, substituent. Okay. Di means you have two methyl group. Kita ada dua kali methyl. That's why dia jadi dimethyl. Octane sebab 8. Okay. Boleh cuba Salim. Okay, now kita cuba lagi satu. Okay, cuba fikirkan ada berapa possibility rantai yang kita boleh buat. This is the first one, maybe. Okay, kalau macam ni. Madam. Ya, yeah, apa dia? Apa dia? Tak nampak screen ke? Madam. Ya, ya, apa dia? Tak dengar ke? Apa yang cakap tu? Sekejap. Ya, kenapa? Tak dengar ke apa? Ada apa yang tanya? Itu tadi kamu panggil saya. Oh, ada apa-apa nak tanya ke? Yang lain nampak ke skrin saya? Nampak madam. Nampak madam. Nampak madam. Okey, yang tadi panggil saya tu nak tanya soalan ni ke apa? Dah keluar ke kesian ni? Saya pun dah tertekan apa-apa dah. Okay, now saya sambung yang ni. Kalau ada soalan, terus tanya je. Tak ada masalah. Okay, kalau untuk this structure, so kita ada beberapa possibilities for the longest chain. Okay, kalau kita ambil yang lurus, 1, 2, 3, 4. It contain 4 carbon. Okay. Kalau kita ambil yang possibilities yang lain, maybe I will take this. Macam ni. Okay, how many carbon? 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbon. Any others possibility? Okay, mungkin saya nak ambil begini pula. 1, 2, 3, 4. Macam ni lah. Okay, ada 4 carbon. Ada ke tak? Kebaran kalian ada. Okay, saya ambil ini pula. Kita boleh pusing dia sebab dia rantai paling lurus, not necessarily a straight yang nampak lurus je. No. Kalau kita ambil yang atas macam ni, 1, 2, 3, 4 carbon also. So kita nak pilih mana sebagai parent? Yang 6. 6 carbon. Because reason ni, the greatest number of carbon atom will become the parent. Okay, so kita ambil yang 6. Yang 4 semua dah tak boleh lah. Alright, yang 6. So maybe I can take this. Okay. And now we have 2. Sorry. Now kita bulatkan. Kat mana substituent kita? This is a substituent. And this is another substituent. Is it a substituent? Yang ni. Adakah dia substituent? Is it a substituent? No. Why not? Kenapa bukan? If you can see, dia warna kuning kan? Saya dah lalukan dia. Sebab kuning, kan? Dia adalah apa? Sebab apa? It is a part of the parent. Sebab C mesti bonded dengan 4. Itu satu. And then dia sebenarnya adalah a part of the parent chain. Sebab C dia tu dah dalam di kuning tu. Okay, so it is not a substituent actually. Okay, so kita ada dua. So kalau saya start numbering dari arah sini. Berarti CH2. Apa dia? Ni, C ni sebenarnya dia adalah a part of the parent chain. That's why it is not a substituent. Kan dia kena kuning ni.
saya dah kuningkan semua parent. Macam CH3 ni tak kena kuning. So dia substitute lah. C ni kuning. So H2 ni bukannya substitute. Okay. Now, saya suruh Akil tadi tu. Okay. Kalau saya start number dari sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. My substituent would be at carbon number 1, 2, number 2. Number 3 ada yang ini. Number 3. Okay. The second one is if I start numbering from the bottom. Dari sini. This is number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. So the substituent would be at carbon number 4 and 5. Okay, which one kita nak choose? 2, 3. Yang first two. 2 and 3. The reason why? Lowest number for the substituent. So, oleh kerana dia repeat dua atom yang sama, so it become 2,3-dimethyl because it contains 6. Okay, jangan diharapkan ya. Hex. Boleh. So ini a bit simple. Okay, I have one example and I want you to give the IUPAC name. Okay, cuba bagi nama yang ini. Okay, sekarang cuba kira. The longest chain ni yang mana? Yang tengah. Yang tengah? Okay. Kita ada banyak possibilities kan? Okay, actually this is a skeletal kan? So we have carbon. Oh sorry. Let me see. We have carbon, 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 carbon. Okay, and this one also carbon. So one possible longest chain is this one that contain how many carbon atom? Six. 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbon. Others possibility maybe this one, but I think it's only contain 1, 2, 3, 4, 5 carbon. Okay. Kalau saya buat macam ni, 5 also. 5. Means that 6 is the longest chain lah. Right? So, padamnya lah. Madam. Ya, ya. Madam. Ya. Yeah. Lagi ada satu kan? Apa dia tak dengar? Lagi ada satu yang 6 carbon punya. Kalau branch kat atas, kat bawah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, okay. Ni pun betul. Ni. Macam mana? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, ini 6. Oh, alamak. This one eh? Okay. Right. Now, ni pun 6. Okay, now kita ada konflik sebab ada dua yang 6. So, now let's kita namakan dia. Nombokan dia. Okay, kalau kita ambil yang ini, yang lurus dulu. Start numbering dari sini. So this is number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. So your substituent would be at carbon number 3 and number 4. Tapi kalau saya start dari belakang, 1, 2, 3, 4. So
3, kalau dari belakang pun 1, 2, 3, 4 juga. Okey. Ni satu. Okay. Kalau yang satu lagi laluan, laluan ni ke bawah ni kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. So kalau laluan ni daripada sini pun 3, 4, saya rasa dari bawah pun sama. 1, 2, 3, 4 pun 3, 4 kan? Okey. So maknanya dua-dua ni boleh diterima sebagai parent. Sebab dua-duanya ada 3, 4, 3, 4. Okey. So saya nak mudah, saya ambil yang ini. Okey. Antara 3, 4 ni, yang ini ada satu karbon sahaja. Sebagai metil. Okey. Yang bawah ni dia ada satu karbon, dua karbon. Karbon ni dah ada dua, CH2. Yang ini ada lagi tiga. Oleh kerana dia substituen yang ada dua karbon, so nama dia adalah etil. Etil. Korang juga panggil dia sebagai etil. E-T-H-Y-L. Sebab dia ada dua karbon sebagai substituen. YL, YL tu semuanya maksudnya substituen. Okey, macam mana kita nak letak dia? So now kita kena susun according to the alphabetical order. The first alphabet will get the lowest number. So in this case, the first alphabet adalah 1, 2, 3, ethyl. So kita perlu ambil laluan yang ini supaya ethyl yang duduk depan dapat nombor rendah. So dia akan jadi 3-ethyl, 4-methyl dan 6-hexene. Okay. Okay. So first kita tengok the longest chain. The second, kalau kita ada beberapa substituent, make sure that the substituent we get the lowest number. If you have the same possibilities for the numbering, then we go to the next dia punya rules, di mana the first alphabet should get the lowest number. Okay. Ada soalan? Madam. Apa dia? Kan tadi kan ada 6 karbon kan? Yang bengkok sikit tu, bengkok sikit tadi tu tak terima eh? Tak kira? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia bengkok sikit kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ni possibility yang kedua kan? Itu ke Nazirah? Apa yang awak masukkan? So terimalah. Apa? Tak faham, tak dengar. Awak type lah. Okay, tak. Yang bengkok tadi tu. Yang bengkok tu kenapa? Kenapa? Bengkok tu madam tadi terima as parent chain ke? Oh tak. Parent dia adalah yang ini sekarang. Sebab yang bengkok ni pun ada 6 carbon juga. So kita ada dua possibility untuk jadi parent. Tak apa, kita tengok contoh. Oh, okey madam. Saya bagi contoh yang lain pula. Madam? Ya, yeah, tanyalah. Siapa nak tangkap tu? Three methyl, kalau untuk question tu boleh jadikan 3-methyl, 4-ethyl ke? Okay, if you take 3-ethyl, okay. 3-ethyl. Ya, 3-methyl ke? 3-methyl. Oh, you want to use this one, this one? Okay. Cannot, because you have to arrange according to the alphabetical order. If you put methyl in front, 4-ethyl, hexane, salah because the first alphabet should be E, not M. Okay. Oh, maksudnya kena ikut ABCD lah. Yeah, yeah.
for the substitute, okay, you have to arrange according to the alphabetical order bila you tulis. So now let's look at here. Satu, dua. Thank you, madam. Okay, okay, no problem. Sekejap, sekejap. Cuba namakan yang ni. Format pula saya fiz. Okay, cuba namakan ni. What is the longest chain? Yang tengah ke medium? How many carbon yang dia ada? Six. Okay, terus purpose nama lah. Saya nak tengok. Ada siapa-siapa nak cuba bagi nama? Madam, can I try? Okay, yes, you can try. Empat metal, lima metal hexin. Empat metal, eh sorry, sorry. Empat. Empat apa? Metal. Etil, etil. Empat etil. Tak, etil. Empat etil ke? Empat etil. Empat etil, lima metal hexin. Okey. Ada nama-nama lain? One. Try metal. The first numbering. Two. What is the first number? Three. Okay. Three. Trimethyl. Trimethyl. Lagi. Hexane. Hexane. Okay. Ada nama lain? Cuba tengok tak pusing tunggu. Ada nama lain tak? Okay, now kita pergi. First kali kita kena cari rantai paling panjang. Okay, mana rantai paling panjang? I think this is the longest lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, this one contain 6 carbon. Kalau kita ambil L begini. 1, 2, 3, 4, 5, 6 also. Ada lagi tak? If I take it like this, 1, 2, 3, 4, 5, 5. Tak panjang lah kan? So the answer is 6 lah. Both are 6. So kita boleh ambil either one. I think it is the same. Okay. So after that, kita bulatkan. This is the first substituent, second substituent, the third substituent. Dan semuanya sama, which is methyl. Okay, we don't have an ethyl eh? Because we don't have a substituent that contain two carbon. Okay, so now kita nak numbering. If I start numbering from here, this is number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. Meaning that my substituent at carbon number 2, number 3, I have two substituent. The second possibility is I start numbering from here. 1, 2, 3, 4, 5. At carbon number 4, tengok sini, I have 1, 2, 4, 4, 5. Which one better? 2, 3, 3. Okay, 2, 3, 3, and alls are methyl. Kalau dua, di. Kalau tiga, tri. That's why we take this as a correct IUPAC name. 233-trimethylhexane because it contains 6 carbon. Okay.
Okay, so this one tak boleh because we don't have an ethyl group as a substituent. Okay, madam. Alright, so tak apa, salah tak apa because it is a learning process. So all the example here represent an aliphatic with yang straight chain. Now we go to the second part or second example, which is a cyclic. Okay, cyclic ni bentuk yang ada poligon tu saya cakap. Dia still sama kalau, tapi poligon starting dengan tiga kan. Kalau tiga karbon, propen. Bila ni jadi cyclo kat depan. Okey, kita tambah perkataan cyclo sahaja di depan. Okey, now let's look at the first example. How many carbon it have? It consists of how many carbon? Kalau awak tak nampak, susah nak lihat, awak pun rough lah. 1, 2, 3, 4, 5. It consists of 5 carbon and it is a cyclic compound. So 5 pentane, it become cyclopentane. Okay, so this is a special name lah untuk cyclic compound. Right, you go to the second one. How many carbon it have? How many carbon it have? Six. Six, nama dia apa? Cyclohexane. Six, nama dia hexane. Tapi oleh kerana dia cyclic, it become cyclohexane. So these two example, you only have a cyclic compound without a apa-apa substituent. Okay, dia lah parent. So now we go to this example. Okay. We have a cyclic that contain 5 carbon. And also we have a CH3. This is our substituent actually. Okay, so because of that, because we have a substituent, we need to indicate the position of the substituent. And usually, if you have a cyclic and you have one substituent, that substituent will be carbon number one. So, oleh kerana dia satu carbon, methyl, nama dia adalah 1-methyl cyclopentene. Wah, saya terpadam juga. Okay, ataupun, okay, ataupun oleh kerana dia satu dan memang automatically dia dapat nombor satu. Ada juga yang tak tulis nombor satu tu sebab ni syarat untuk satu sahaja. Eh. Dia terus tulis methyl cyclopentane. Okay, saya juga terima jawapan ini. Dia boleh diberi, dia betul sebab hanya ada satu dan kalau satu memang dia dapat nombor satu. Okay, so dua-dua lah. Nak senang awak nombukan je senang supaya tak keliru. Tapi kalau awak tak nombukan ada satu, tak jadi satu kesalahan. Okay, now let's look at the second one. We have a cyclic and we have how many substituent? One. Two substituent. Okay. So bila ada dua, kena nombokkan lah. Alright. So macam mana kita nak buat? So we have two possibility. Kalau cyclic ni kita biasanya ambil clockwise or anti-clockwise. Tapi kalau dia yang tadi tu lurus, kita ambil kiri ke kanan atau kanan ke kiri. So in this case, if we take clockwise, this is carbon number one, this is carbon number two. If we take numbering anti-clockwise, we also get number one, number two. So it is similar. So we can take either one. So my, so saya nak ambil yang clockwise. So saya tulis nama dia at carbon number one and carbon number two, dimethyl cyclopentene. Okay, so this is for cyclic compound
yang ada substituen. Okey. Ada satu ada kutuk-kutuk pintu ni. Sekejap ya. Is that okay? Okay, now we go to the next example. Okay, this one. How many carbon here? Kat cyclic? How many carbon pada cyclic compound? Four, kan? 1, 2, 3, 4. How many carbon pada yang lurus? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Oleh kerana kita ada cyclic, kita juga ada yang rantai lurus. So, siapa nak jadi parent? Siapa lagi banyak carbon? That is the point. Aliphatic. Pentane. Okay. Yang panjang tu lagi banyak carbon. So, yang 4 tu will become the substituent. Okay. So, we have two possibilities for the numbering. Either we start from here, 1, 2, 3, 4, 5. Or we start from here, 1, 2, 3, 4, 5. If we start from here, it will located at carbon number 1. And if we start from here, it will located at carbon number 5. Of course, 1 is better than 5, kan? Okay. Apa nama bila dia jadi substituent? Dia adalah cyclobutene. When it become a substituent, dia akan jadi, because it located at carbon number 1, kita accept yang jelas sebab dia rendah. Cyclobutyl. YL ni merujuk kepada dia sebagai substituent. Cyclobutyl pentane. Okay. Kita. Is that? Okay, madam. Okay, now let's try this one. Okay. Madam, ulang balik boleh? Apa dia nak tanya soalan? Madam. Apa dia? Ulang balik boleh? Yang ulang balik. Okay, okay. Saya padam. Okay, siapa yang dah faham boleh cuba yang itu. Ni saya ulang untuk yang ni. Alright. So let's look at this example. Okay. We have two situations. We have carbon, which is a straight line, and we have a cyclic. So kalau dalam situasi begini, in this situation, we have to consider which contain more carbon. Okay. Cyclic contain 4 carbon. And this one contain 5 carbon. So because of that, we will take 5 carbon as a parent. Kalau kita ambil 5 carbon as a parent, so yang ini dah tak gunalah. So this one will become the substituent. Okay. Bila dia jadi substituent dan yang itu jadi parent, so we have two possibilities. Either numbering kiri ke kanan atau kanan ke kiri. If we start numbering from left to right, this is carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4 and number 5. Meaning that the substituent at carbon number 1. If I start numbering from here, my substituent will be at carbon number 5. And of course, this is the accepted numbers for the substituent, because you should give the lowest number for the substituent. Oleh kerana nombor 1, 1, apa nama dia ni? Dia adalah cyclobutene. Cyclo yang ada 4 carbon. When it come the parent, the substituent, it will become cyclo butyl. YL represent the substituent. Because the parent consists of 5,
pentin. Apa cara dia? Madam nak tanya boleh? Boleh. Apa dia? Kalau macam kan kita buat metil cyclopentil atas tu, kita ada yang tak letak satu. Kalau macam ni, kita tak letak satu boleh ke? Macam kita terus cakap cyclobutyl pentin. Boleh. Okay, terima kasih madam. Only contain one substituent boleh. Sebab dia memang confirm dapat nombor satu. Sorry. Ni tak boleh. Sorry. Sebab ini kenapa tak boleh? Sebab ini parent dia adalah yang lurus ni. Sorry ya. Ini tak boleh. Dia memang kena letak nombor. Sebab yang tadi ni boleh sebab ini adalah parent dia. Parent yang ini kalau ada satu substituent, dia memang akan dapat nombor satu. Okay, betul kan ni? Yang ini. Okay, faham idem. Yang ini tak boleh sebab saya boleh juga ubah kedudukan dia begini. Sorry, saya tak puasan tadi. Yang parent dia adalah alif hati. Kalau macam ni. Oleh kerana dia ada banyak possibility, boleh duduk dekat nombor satu, boleh duduk dekat nombor dua, so that you have to indicate the numbers. Macam ni apa nama dia ni? Two cyclobutyl pentin. Yes, two cyclobutyl pentin. Sorry. Kalau aliphatic lurus memang kena nombukan. Even though dia hanya ada satu substituent. Okay, now let's look at here. Siapa parent dia? Pentin. I think this is the parent. Betul tak? 1, 2, 3, 4, 5 kan, that contain 5. So dah dapat parent, terus bulatkan substituent. Okay, now namakan. Ini nama dia pentin. Ni nama apa ni, yang bawah ni? Tiga carbon nama apa? Cyclopropyl. Cyclo sebab dia cyclic. Tiga carbon, propyl jadi propyl. Okay, now dah kita ada rantai paling lurus, kita ada dua possibilities, dari kiri ke kanan atau kanan ke kiri. If we start from left to the right, 1, 2, 3. So our substituent would be at carbon number 1 and carbon number 3. If we start from right to the left, 1, 2, 3, 4, 5. So our substituent at carbon number 3 and number 5. Which one you which one better ataupun which one yang kita akan pilih? 1, 3 or 3? 1, 3 because we need to give the lowest number for the substituent. So that is the reason. Cancel this one and we take this. Okay. Oleh kerana kedudukan dia memang fix, now kita pergi kepada alphabetical order. Which alphabet come first? C. Cyclo, the first alphabet is C. Methyl, the first alphabet is M. Which alphabet come first? C lah kan? A, B, C. Okay. So, jadi 1 cyclopropyl 1, 2, 3 methyl because it contain 5 pentin. Okay. Alright, okay tak? Okay. Dua contoh yang saya tunjuk, bukanlah dua contoh, dua situasi yang saya tunjukkan ni adalah ada structure kita bagi nama. So now saya nak Okay. Sekarang saya nak kita lukis pula daripada nama. Macam mana tu? Okay. Dia dah bagi 1-bromo, 5-chloro, 3-ethyl, 3-methyl-pentin. Okay. Bila kita ada nama, kita nak lukis structure pula. Macam mana?
kita kena bergerak daripada nama yang belakang sekali. Sebab yang belakang tu adalah parent. So dalam kes ni, parent dia adalah pentin. Pentin ada berapa carbon? How many carbon? 5. So kita buat draft dulu. 1, 2, 3, 4, 5. So it's up to us kita nak letak nombor 1 kat mana. Let's say saya nak letak ini nombor 1. Bromo Br 1, 2, 3, 4, 5, 5 kloro. Lagi apa lagi? Nombor 3 ada etil. Nombor 3 juga, baru 3 ada 2 kali eh. Metil. Okey. Sekarang ni belum cukup hidrogen. Ada berapa hidrogen yang diperlukan dekat belakang ni untuk cukupkan 4 ikatan? Dia dah ada berapa tu? Karbon ni dah ada berapa ikatan? Dua. Karbon ada berapa ikatan? Cuba tengok. Satu. Dua. Nak cukupkan 4 kena perlukan berapa lagi hidrogen? Dua. Dua. So, dua. Okay, now tengok karbon yang tengah-tengah ni. Dia dah ada berapa ikatan? Karbon yang tengah tu ada berapa ikatan? This one, this carbon. Dua. Dah ada dua. Dia perlukan berapa lagi untuk octet? Berapa lagi perlukan untuk octet? Dia kena berapa H? Tak cukup kita tambah H je, kita tolong. Okey, berapa H dia perlukan untuk capai octet? Berapa? Dua. Satu lagi ke? Dua. Okey, now tengok karbon yang ketiga. Dua. Okey, dah cukup. Okey, tu dah dua. Okey, yang ni. Berapa lagi dia perlukan untuk capai octet? Dia dah ada berapa ikatan? Dah. Empat. Dah cukup. Dah cukup. Okey, pandai. Satu, dua, tiga, empat. Dah cukup. Tak nak lagi dah. Okey, yang ni pula. This carbon. Berapa lagi H dia perlukan? Dua. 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 Last sekali. Last sekali. Last sekali perlukan berapa? Satu, dua. Dua, madam. Lagi hidrogen. Okey, janganlah tinggal jawapan macam ni, tak cantik. So, apa you all kena buat? Tulis semula elok-elok. CH2 tarik Br. CH2 C. Tulislah. CH2 C. Jangan. Eh, kau kenapa? CH3 CH2 CH2 Cl. Boleh? Boleh, madam. Okay, now. Cuba beli dua ni. Madam. Ya, apa dia? Madam. Kalau exam tak ada time, kalau I leave the structure in the first structure you draw, ada masalah ke? Ya ni, awak tak lukis semula, awak purpose yang ni je. Boleh. Kalau just purpose yang ni saja boleh. Cuma tak apa nak cantik lah. Tapi macam lebih kurang dia tak cantik dia yang kedua saya tu pun. Okay, ya ni. Tapi make sure dia ada H ya, yang mencukupkan. Kalau tak ada H, salah. Okay. So, okay, cuba try. Dua dan tiga. Cari belakang dulu, tengok siapa parent dia. Thank you.
Siapa parent dia? Siapa parent dia? Siapa mak dia ni? Kesian dia. Cyclopentane. Dia tak boleh. Ada YL ni semua subsequent. So ni adalah parent dia. Cyclo mean cyclic. Pentane ada lima. So bentuk macam ni lah. Okay. Dia kata at carbon number one ada chloro tapi ada dichloro, maknanya ada dua. So you can start at any carbon untuk jadi nombor satu. So saya letak kat sini. So once I put this as carbon number one, automatic this is number two and this is number three, which is CH3. Kedudukan nombor one tu tak kisahlah awak nak letak kat atas ke, dekat mana ke, cuma lepas ada nombor one, dapatlah nombor dua. Ni tadi saya clockwise kan? Katalah saya nak buat anti-clockwise. This is number one, number two, number three. Pun tak salah. Pun tak salah. Boleh? And the last one. Siapa parent dia? Ethyl. Ethyl? Siapa parent dia? Heptane. Okay, how many carbon in heptane? Seven. So you boleh lukis dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, dia kata. Katalah saya nak start nombor satu kat sini. Okay. At carbon number 4, I have ethyl. 1, 2, 3, 4. CH2, CH3. At carbon number 2, methyl. Try ni 3 kali kan, methyl. Okay, carbon number 2, methyl. And at carbon number 4 also we have methyl. Okay, bolehkah kita tinggal dia macam ni? Tak. Boleh tak tinggal macam ni? Tak boleh. Tak boleh. So kita kena letak hidrogen cukupkan. So carbon yang hujung sekali baru ada satu ikatan. Meaning that it need another three. Okay. This carbon dah cukup. 1, 2, 3, 4. Okay. What about this one? How many carbon we need here? What? How many hydrogen? We need another two hydrogen. I think here is complete. This one we need another two. This one also two. And this one three. After that maybe you want to combine or you can leave the answer like this pun boleh diterima as long as there is a bonding between atom and atom. So you supposed to know how to give the IUPAC name for the correct for the compound ataupun dia bagi nama you convert to compound. So sama dia punya skill dia. Okay. Sebab dia macam baru lagi. For those yang daripada SES tu mungkin dia dah biasa dah yang ni. Okay, kita ni sikit lah. Tapi nama-nama nanti okay je. Alright. So, as I mentioned previously, this is the parent chain kan? And this is the substituent. Kita duk tengok sebelum ni, substituent kita hanyalah ethyl, methyl. Sama ada dua carbon or three carbon. But actually, we can have a few possibilities for substituent ni. Dia boleh jadi macam-macam pesen. Okay, nanti saya akan share satu video yang saya dah terangkan tentang substituent punya nama. So lepas tu nanti kita boleh buat ni. Okay, untuk
saya akan riliskan kuis sebab itu saya nak kira sebagai attendant. Okay. Alright. So saya recap semula apa yang kita dah tengok hari ini sebab dia pun macam a bit new to you all. Kita dah tengok hydrocarbon which is the first part, alkene, dan kita dah tengok nomenclature. Okay, nanti kita akan tengok physical properties and also the chemical on next week. Okay, so all alkene are saturated because it have the maximum number of hydrogen yang terikat dengan carbon. Because of that, it is less reactive. Okay, right. So hari ni kita tengok nomenclature dan each example yang saya tunjukkan tu ada different post, dia punya justification dia. Kenapa nama dia begitu? But generally you kena cari rantai yang paling panjang, but remember the longest chain is not necessarily a straight chain. It can be zigzag and so on. Lepas tu give the lowest number. Kalau cyclic, numbering dia can be clockwise or anti-clockwise. Tapi kalau lurus can be from left to right or from right to left. Senaraikan macam yang saya tunjukkan tadi. Okay. Dan last kali tadi kita dah tengok penamaan cyclic dan juga how to draw the structure based on the IUPAC name. Kalau nak draw, tengok nama yang belakang sekali. Benda yang ada YL, YL, methyl, ethyl tu semuanya adalah substituent. Okay, now as a attendance untuk hari ni, nota ni tak ada, nanti saya akan sharekan. Okay, saya rasa boleh ambil ni. Code thesis ni. Okay, kalau awak pakai phone awak sendiri, lepas dapat nombor ni awak boleh left dan awak join. Kalau tidak boleh ni lah. Sekejap. Okay lah, saya rasa saya riliskan quizzes ni sebagai assignment. Maksudnya tugasan lah. Nanti saya sharekan dalam group. Okay, untuk ni. Okay, so saya juga akan share video yang penerangan substitute macam yang saya janjikan tadi. Okay, ada soalan tak untuk what we call is nomenclature of alkene? Ada apa-apa soalan tak? Tak ada tu tandanya tak ada. Tak ada, madam. Tanda tak ada tu. Apa dia?